Hari ni kita main lemah. Jig kita pakai jig jig terjun kerang. Jig terjun kerang, okey. Look at me. And you know how we do. Yeah, I got the juice. Yeah, I got the juice. Lemah bosku. Thank you.
Kasut ambil birah bibir. Mi plastik aku ada besar. Kontes lemah. Lotoh bos. Tak letak. Kerak bos tu. Lokoh bos tu, lokoh. Hei. Ambil ni. Kena main beralu. Oh, oh kacang. Oh kacang ambil. Oh besarnya kacang. Oh, oh besarnya kacang. Cari, cari, cari.
Oh, kacang ambil. Kacang besar kacang apa? Oh, kacang mahal lemur. Oh, kacang mahal lemur. Acur dah lah. Waduh, dia orang ambil semula. Jangan kacang ambil pula dah ha. Doktor. Ha, oh, duduk atas batu tu. Ha. Oh.
Masa bo. Pati ya. Oi. Mega mega bosku. Semuluk jeep. It's on. It's on. Oh, tama. It's on. It's on, bosku. Oh, it's on, it's on, it's on. It's on, it's on, it's on. Oh, lemah, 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 lemah. Come on, let's go. Jeep lain pun bahan kok.
Kenapa? Siapa? Tujuh. Oh. Kalau empuk batang kelas 10 dah. Oh. Bulu. Alhamdulillah sini. Kau jadi ni ni sini aku ni. Oh habis yo. Angang aku belengah aku. Pada habis ambil lah ambil. Sudah siapa tu? Oh dek ingat. Berarti mami anda lah. Hasil lemah. Dua orang ke? Yang sibuk ke? Trik berapa jam? Trik 2 jam. Trik 2 jam. Eh setengah jam lah kita. Nampak tu. Ni sipu kita, King. King kita hari ni. Parok bawah. Parok bawah. Ya saja tengok tu. Tu. Kasar-kasar belaka tu.